kisah Yusuf bin Judin dari kampung Melalia, Sepitang. Beliau telah disenaraikan sebagai penerima yang layak mendapat sumbangan PPRT, Rumah Rakyat Termiskin, beberapa bulan yang lalu. Dengan itu, bahan-bahan binaan telah pun dihantar di kawasan tapak yang disediakan oleh beliau. Pokok-pokok buah-buahan telah dipotong seperti durian, kelapa dan lain-lain untuk tapak rumah tersebut. Dengan tiba-tiba, beberapa hari kemudian, bahan-bahan binaan yang telah dihantar di kawasan tapak yang disediakan telah diambil balik oleh pegawai-pegawai berkenaan dengan memberi alasan bahawa beliau tidak layak mendapat sumbangan kerana Ibu Yusuf memiliki rumah dua tingkat seperti yang tertera dalam video ini. Yusuf bin Judin tersengat kesal dengan sikap yang berhormat walaupun beliau ini sudah berkhidmat selama 5 panggal di kawasan ini. Sampai saya belum tahu, tidak ada di mana lokasi. Dia akan balik. Mantap. Dia terasa sampai di sini, Om. Inilah rupa rumah sumbangan PPRT yang disebutkan oleh Yusuf bin Judin.